Selamat datang ke Farlight84. Okey, tak apa-apa, jom, tak penting. Yang penting korang tengok nama ni. Tengok nama nombor satu tu. Wah, macam-macam nama ada eh. Okay, game ni Yahudi Hanat ada. Solos. Nombor empat, anjing. Nombor tiga. Nombor tiga padu guys. Padu-padu kan nombor tiga. Okay, dah panggil. Jangan main-main. Jangan main-main. Okay, dah panggil. Jangan main-main. Okay. Kita tengok siapa cedok. Dia ke kita? Kita ke dia? Don, padu don. Tahniah don, awak MVP don.